kasih. Sprayernya di paru nih. Garis sprayernya. Ini. Ini yang jadi kan ini? Hah? Masya Allah. Celup agak tangan, nanti viral. Baik ni, gaya. Ada sekejap lagi. Jangan. Ayam ada tu. Dada satu. Hari ni tak bawa nasi ayam, nasi tomato, nasi goreng, nasi biryani. Tomato ada tak keluarkan, tak cukup panas atau kering. Satu. Satu dada satu tak. Satu dada satu tak. Ada ni je eh. Boleh ni. Kenapa pekat-pekat? Haa. Lagi pekat-pekat. Nikmat. Nikmat juga. Eka, singa kau. Kau flirt.